Hai, assalamualaikum anak-anak dunia. So malam ni hashtag nak bikin lauk, kita nak buat sardin malas-malas. Jangan trigger kalau barang tak cukup. Let's go. Sardin ala-ala bujang ni senang je. Kita perlukan bawang merah, bawang putih, asam keping, kita perlukan cili padi blend, minyak, sardin, lepas tu garam sikit lah. So yeah, let's start. So kita masak minyak dah buka kena ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alright. So kita tumiskan dulu kita punya bawang merah. Bismillahirrahmanirrahim. Bawang putih. Sekarang kita masukkan asam keping dia untuk rasa masam-masam yang hilangkan hanyi sardin tu. Bismillah. Cuy. Kita sendal ni bau, kita masukkan cili padi, okey? Kalau nak pedas letak lebih, kalau tak nak letak biasa je. Bismillahirrahmanirrahim. This is the part where kita nak masukkan sardin kita, okey? Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia. Tambahkan air sikit bagi dia ada kuah, okey? Bismillah. Now garam secukup rasa, okey? Secukup rasa, okey? Bismillahirrahmanirrahim. Dah siap.